Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-29 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majlis ilmu kita di petang hari ini insyaallah kita akan mengupas ayat yang ke-70 dan ayat yang ke-71 dari surah Al-Ahzab. Apa yang menjadi rujukan utama di dalam majelis ilmu ini adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu, terjemahan tafsir Ibnu Katsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini. Dan seperti biasa, majelis ilmu ini terbuka kepada apa-apa soalan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan sepanjang kelas ini, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus membuka mikrofon dan boleh terus bertanya, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau boleh juga tulis soalan di dalam grup WhatsApp, grup Q&A. Dan petang hari ini dah ada soalan yang sampai kepada saya, dan insya Allah kita akan jawab soalan itu di akhir pertemuan nanti. Kita mulakan majlis ilmu kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan dari nama surah ini, Al-Ahzab, ianya dah cukup meringkaskan kepada kita bahwa ia adalah surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan selepas satu peristiwa besar dalam sejarah umat Islam, satu peristiwa besar dalam sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu sejarah besar dalam perjuangan dan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam peristiwa yang kita kenal dalam sejarah sebagai Perang Ahzab, atau mungkin ia juga dikenal oleh sebagian orang dengan nama Perang Khandaq, di mana orang-orang Yahudi berhasil
menghimpunkan masyarakat Arab untuk datang ke Madinah untuk menyerang umat Islam, untuk menyerang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika sampai berita itu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhimpun dengan para sahabat dan mereka bersepakat untuk mempertahankan agama, untuk mempertahankan negeri mereka yang kemudian mereka membuat parit yang eh, mereka gunakan untuk melindungi Madinah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, peristiwa tersebut telah kita kupas dengan terperinci di dalam surah ini dan kita sudah mula masuk pada ayat-ayat terakhir dari surah Al-Ahzab. Dan insya Allah pertemuan yang akan datang adalah pertemuan kita yang terakhir dalam surah Al-Ahzab. Maknanya ini adalah pertemuan yang second last dalam membahas surah Al-Ahzab. Berarti jika dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, genap 30 pertemuan kita menghatamkan surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri, tunduk kepada ketetapan Allah, yaitu qada dan qadar Allah, dan juga tunduk kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dua ayat yang kita akan kupas, ayat 70 dan ayat 71. Kita baca ayat ini dan kita tengok terjemahannya, baru kemudian kita pelajari kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Pada ayat yang ke-70 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Ittaqullah. Bertakwalah kamu semua kepada Allah. Huruf waw dan alif pada perkataan ittaqu menunjukkan bahwa ia adalah perintah untuk kamu semua. Perintah untuk orang ramai. Perintah bukan saja kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika perintah ini hanya tertuju kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan jumpai ayatnya mesti akan dimulakan dengan seruan khusus kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya dengan menyeru, Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi. Atau, Ya ayuhan Rasul, wahai Rasul. Itu seruan yang Allah Subhanahu wa taala secara khusus menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ayat ini adalah ayat yang Allah seru kepada semua orang-orang yang beriman. Ia adalah seruan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seruan kepada Rasulullah, seruan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, seruan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia adalah seruan untuk tuan, untuk puan, untuk kita semua. Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullah. Bertakwalah kamu semua kepada Allah. Perkataan takwa berasal dari perkataan wiqayah yang bermaksud perlindungan. Maksud dari bertakwa adalah kita melindungi diri kita dari perkara-perkara yang dibenci dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara kita lakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh, dengan cara kita tinggalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Itulah asal dari perkataan takwa, itu wiqayah yang bermaksud perlindungan. Kita lindungi diri kita dari murka Allah, kita lindungi diri kita dari azab Allah. Di dalam perkataan takwa juga terkandung makna takut. Kita bertakwa kepada Allah, kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, kita takut akan murka Allah, kita takut akan azab Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kamu semua kepada Allah. Waqulu, dan katakanlah. Waqulu, dan ucapkanlah. Waqulu, dan katakanlah. Waqulu, dan ucapkanlah. Qaulan sadida, perkataan yang tepat,
Katakanlah perkataan yang tepat, qaulan sadida, perkataan yang benar, qaulan sadida, perkataan yang lurus. Dari ayat ini, kita nanti akan mempelajari kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala agak-agak apakah yang dimaksud dengan qaulan sadida, perkataan yang benar, perkataan yang tepat, perkataan yang lurus, apa yang dimaksud dengan qaulan sadida. Boleh jadi kita terjemahkan dengan maksud perkataan yang benar, boleh jadi kita terjemahkan dengan maksud perkataan yang tepat, boleh jadi kita terjemahkan dengan maksud perkataan yang lurus, tapi apa? Apa maksudnya? Apa maksud perkataan yang tepat, perkataan yang benar, perkataan yang lurus? Yang apabila kita sempurnakan apa yang Allah perintahkan di dalam ayat ini, bertakwa kepada Allah dan mengucapkan, mengatakan perkataan yang lurus, perkataan yang tepat, perkataan yang benar, balasan dari Allah Subhanahu wa taala adalah yuslih lakum a'malakum. Perkataan yuslih bermaksud dia memperbaiki. Yuslih bermaksud dia memperbaiki. Mana perkataan dia pada ungkapan yuslih? Yang telah mempelajari bahasa Arab tentunya dengan mudah akan mengesan bahwa huruf ya pada perkataan yuslih itulah yang bermaksud dia. Yuslih, dia memperbaiki. Dan dia di sini tentunya tertuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah mesti memperbaiki. Lakum, untuk kamu, bagi kamu, a'malakum, amalan-amalan kamu. Dia mesti memperbaiki bagi kamu amalan-amalan kamu. Apa maksud? Allah mesti memperbaiki bagi kita amalan-amalan kita. Adakah ia bermaksud selama ini kita buat benda yang tak betul, sekarang Allah Subhanahu wa taala akan jadikan kita sebagai orang yang melakukan perbuatan yang betul sebab Allah telah memperbaiki amalan kamu? Ataukah maksud dari amalan kamu adalah, maksud dari Allah memperbaiki amalan kamu adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kamu ilmu dan kefahaman sehingga dengan ilmu dan kefahaman yang betul Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kamu kemudahan untuk melakukan amalan-amalan yang baik untuk memperbaiki amalan kamu. Selain dari Allah Subhanahu wa taala, di dalam ayat ini berjanji kepada orang yang bertakwa dan orang yang mengatakan kata-kata yang tepat, kata-kata yang benar, kata-kata yang lurus, bahwa Allah akan memperbaiki amalan-amalan mereka. Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan, "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Wa, dan yaghfir, dia mengampunkan, dia mengampuni, dia memberi ampunan. Sama seperti perkataan yusli, huruf ya pada perkataan yaghfir, itu yang bermaksud dia. Dan perkataan lakum, sama maksudnya, bagi kamu, untuk kamu, dan itu yang kita jumpai dalam surah Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Lakum dinukum, bagi kamu, agama kamu. Yaghfir lakum, dia mengampunkan, dia memberikan ampunan. Lakum, untuk kamu, bagi kamu. Dzunubakum, dosa-dosa kamu. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan ringkas memberikan tafsiran berkaitan dengan ayat ini dengan beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala berfirman memerintahkan hamba-hambanya yang beriman, artinya Allah perintahkan Rasulullah, Allah perintahkan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah perintahkan orang yang beriman, Allah perintahkan tuan, Allah perintahkan puan agar bertakwa kepadanya. Kita tadi dah tahu perkataan takwa berasal dari perkataan yang bermaksud wiqayah, artinya perlindungan. Maka takwa artinya adalah kita melindungi diri kita dari perkara yang dimurkai oleh Allah, melindungi diri kita dari azab Allah Subhanahu wa taala,
dengan melakukan apa yang Allah suruh, dengan meninggalkan apa yang Allah larang. Di dalam perkataan takwa juga terkandung makna takut. Takut kepada Allah, takut akan murka Allah, takut akan azab Allah. Dan menyembahnya, beribadah kepada Allah seolah-olah mereka melihatnya. Ungkapan ini diambil oleh Imam Ibnu Katsir tentunya dari hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan tentang maksud dari perkataan ihsan. Ketika ditanya oleh Jibril tentang ihsan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Anta'budallaha ka'annaka tarah." Engkau beribadah kepada Allah, engkau menghambakan diri kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Serta kemudian pada bahagian ayat 70 tadi, serta agar mereka mengucapkan kata-kata yang lurus. Qaulan sadida. Qaul bermaksud perkataan atau kata-kata. Sadid bermaksud tepat. Sadid bermaksud lurus. Sadid bermaksud benar. Itu kata-kata yang tidak bengkok dan kata-kata yang tidak menyimpang dari petunjuk agama yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga sampai di sini Al-Imam Ibnu Katsir belum lagi kupas apa perincian maksud dari kata-kata yang lurus, apa perincian dari maksud qaulan sadida. Tapi apa yang telah kita fahami dari apa yang ada pada ayat 70 tadi dan sedikit kupasan dari Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, kita tahu bahwa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak sahaja berkaitan dengan amal perbuatan ibadah kepada Allah, tapi ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala juga berkaitan dengan ucapan kita, pertuturan kita, kata-kata yang keluar dari mulut kita, sehingga kita boleh membuat kesimpulan dan nanti kita akan perincikan di akhir bahwa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja berkaitan dengan amal ibadah ketaatan, tapi ia juga berkaitan dengan akhlak kita. Akhlak kepada Allah, akhlak kepada sesama manusia. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian beliau menyampaikan dia yaitu Allah menjanjikan bahwa jika mereka melakukannya, jika orang-orang yang beriman bertakwa kepada Allah dan mengucapkan, mengatakan qaulan sadida, perkataan yang lurus, perkataan yang benar, perkataan yang tepat, dia akan membalas mereka dengan memperbaiki amalan mereka. Apa maksud memperbaiki amalan mereka? Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahwa maksudnya adalah memberi taufik untuk melakukan amal-amal saleh. Allah memperbaiki amalan mereka maksudnya memberikan taufik. Taufik adalah petunjuk, kemudahan untuk kita melakukan amal-amal saleh. Petunjuk, kemudahan untuk kita melakukan amal-amal saleh. Taufik dari Allah Subhanahu wa taala boleh berupa harta. Kerana sebahagian orang yang Allah kurniakan kepada mereka harta, dengan kelebihan harta itu, mereka jadi mudah untuk melakukan banyak amal kebaikan. Itu bahagian dari taufik dari Allah jika harta tersebut betul digunakan pada kebaikan. Ada orang yang Allah kurniakan kepada mereka ilmu, yang dengan ilmu itu mereka boleh melakukan banyak amal kebaikan. Sehingga ilmu adalah bahagian dari taufik yang Allah Subhanahu wa taala berikan agar manusia boleh melakukan banyak amal kebaikan. Sehingga itu maksud yuslih lakum a'malakum. Allah mesti akan memperbaiki bagi kamu amalan kamu. Allah memberikan kepada kamu taufik, petunjuk, kemudahan agar kamu boleh melakukan amal-amal yang soleh. Allah berikan banyak masa kelapangan agar kita boleh melakukan banyak amal kebaikan. Itu contoh bahagian dari taufik untuk melakukan amal-amal soleh. Dalam ayat tersebut juga Allah sebutkan, Allah janjikan akan memberikan ampunan
wa yaghfir lakum dzunubakum, dan dia memberikan ampunan bagi kamu dosa-dosa kamu. Di sini Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan mengampuni dosa-dosa mereka yang telah lalu dan apa yang mungkin berlaku di masa yang akan datang jika ada kemungkinan terjadi dosa pada satu ketika di masa yang akan datang, dia akan mengilhamkan kepada mereka untuk bertaubat daripadanya. Ini juga maksud dari yuslih lakum a'malakum. Allah memperbaiki amalan kamu jika perbuatan yang kita lakukan adalah perbuatan buruk. Jika yang kita lakukan adalah perbuatan dosa, Allah memperbaiki amalan kita. Maksudnya Allah mengilhamkan, Allah membuka jalan, Allah membuka hati kita untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dari perbuatan itu. Pada penghujung ayat yang ke-71 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Wa, dan man, sesiapa yuti'illah, taat Allah, taat kepada Allah. Dalam bahasa Arab perkataan taat tidak perlu kepada perkataan kepada, dalam bahasa Melayu perlu perkataan kepada. Yuti'illah, taat Allah atau taat kepada Allah. Wa rasulahu, dan rasulnya. Taat kepada Allah, taat kepada rasulnya. Taat kepada Allah adalah ketaatan yang mutlak, taatan seorang hamba kepada Tuhannya, ketaatan seorang manusia kepada penciptanya. Sedangkan ketaatan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kerana Allah perintahkan kita untuk taat kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang hakikatnya apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan, apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan juga datang dari Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katakan, ia bukan diucapkan dari hawa nafsu. Segala sesuatu yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan dan sampaikan adalah wahyu yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepadanya. Taat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahagian daripada taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang taat kepada Allah, sesiapa yang taat kepada Rasulnya, faqad, maka sungguh benar-benar, faqad faza, dia telah berjaya, fauzan azima, dengan kejayaan yang besar atau dengan sebesar-besar kejayaan. Fauzan bermaksud kejayaan, aziman bermaksud besar ataupun agung. Fauzan azima. Banyak mungkin kawan kita, jiran kita, saudara mara kita yang bernama Fauzan. Dia tidak ditulis macam ini. Dia ditulis dengan alif dan nun. Fauzan. Fauz sama perkataan fauznya. Kemudian bukan alif dengan tanwin pada di atas huruf zai, tapi alif dengan nun. Fauzan bermaksud dua kejayaan. Maknanya ibu bapa yang menamakan anaknya Fauzan, hakikatnya mahu agar anak itu dapat dua kejayaan, kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sesiapa yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulnya, maka sungguh dia telah berjaya dengan kejayaan yang sebenar-benarnya, dengan kejayaan yang agung, dengan kejayaan yang besar. Kejayaan yang besar di akhirat ialah Allah selamatkan mereka dari api neraka dan dimasukkan ke dalam nikmat syurga yang berkekalan. Ini sama seperti yang Allah firmankan di dalam surah Ali Imran, "Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faz." Sesiapa yang diselamatkan daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh dia telah berjaya. Maka Imam Ibnu Katsir masukkan apa yang disebutkan di dalam surah Ali Imran, mafhum dari ayat tersebut, dengan beliau mengatakan,
diselamatkan dari api neraka, dimasukkan ke dalam nikmat surga yang berkekalan. Itulah kejayaan yang besar di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tadi kita sebutkan ayat ini, ayat 70, seruan kepada orang-orang yang beriman. Dan orang beriman pertama yang mendengar ayat ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mendengarnya sebagai wahyu dari Jibril alaihi salam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana dia juga bahagian dari orang-orang yang beriman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segera menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, sebagaimana yang Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita di sini, diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Abi Hatim rahimahullah. Beliau meriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an, Ibnu Abi Hatim. Ibnu Abi Hatim adalah salah seorang tokoh ulama hadis, tokoh ulama tafsir, dan dia ada himpunan riwayat hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan tafsiran ayat-ayat Al-Quran, sehingga Imam Ibnu Katsir banyak mengambil apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim di dalam kitab tafsirnya. Daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah baginda solat zuhur bersama dengan kami, bersama dengan para sahabat, setelah selesai, baginda memberikan isyarat dengan tangan agar kami duduk. Kenapa Nabi memberikan isyarat dengan tangan agar kami duduk? Sebab selalunya sebagian dari sahabat lepas solat mereka akan keluar. Lebih lagi masa tengah hari boleh jadi mereka perlu rehat, boleh jadi mereka nak sambung pekerjaan mereka, maka hari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat dengan tangannya agar mereka duduk. Lalu para sahabat duduk, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah Ta'ala amarani, sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan aku, an amurakum, untuk aku menyuruh kamu semua, an tattaqullah, untuk kamu semua bertakwa kepada Allah, wa taqulu, dan untuk kamu semua mengatakan qaulan sadida, kata-kata yang lurus. Qaulan sadida, sadid bermaksud lurus, sadid bermaksud tepat, sadid bermaksud benar. Qaulan sadida. Allah perintahkan aku untuk menyuruh kamu semua bertakwa kepada Allah dan mengucapkan kata-kata yang lurus, kata-kata yang benar, kata-kata yang tepat. Dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi kepada jamaah kaum perempuan, dan baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innallaha amarani, sungguh Allah menyuruh aku, an amurakunna, untuk menyuruh kamu semua wahai kaum perempuan, an tattaqinallah, untuk kamu semua bertakwa kepada Allah, wa taqulna qaulan sadida, dan untuk kamu semua wahai kaum perempuan mengatakan qaulan sadida. Artinya, manusia pertama yang mengamalkan apa yang Allah suruh selalunya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah memerintahkan Rasulullah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qaulan sadida, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan katakanlah kata-kata yang lurus. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian menyebutkan riwayat yang kedua dari Ibnu Abid Dunya di dalam kitab At-Taqwa. Ibnu Abid Dunya juga salah seorang tokoh ulama hadis yang dia banyak menghimpunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan tema-tema tertentu. Ada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan tema ketakwaan. Ada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan tema zuhud misalnya. Ada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan perkara-perkara yang lain di dalam agama. Beliau meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwa
Beliau berkata, Aisyah radhiyallahu anha berkata, tidak pernah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri di atas mimbar, melainkan di dalam khutbahnya tersebut Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mesti akan mengingatkan para sahabat untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, atau Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam mesti akan membacakan ayat ini. Ayat yang intinya adalah menyeru orang-orang yang beriman agar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada ayat yang kita baca, tentunya selain perintah untuk bertakwa, terdapat juga perintah untuk mengatakan, untuk mengucapkan perkataan yang tepat, perkataan yang benar, perkataan yang lurus. Maknanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memang berusaha untuk menyampaikan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala bukan sahaja dengan membacakan Al-Quran, tapi menyampaikan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala dengan nasihat-nasihat yang Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam ucapkan, menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala dengan perbuatan dan akhlak Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pada bagian akhir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala sebutkan beberapa riwayat dari generasi tabi'in, dari murid-murid para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mereka coba kongsikan kepada kita tentang beberapa makna, beberapa maksud dari perkataan qaulan sadida. Ikrimah, seorang tokoh ulama tabi'in, berkata, maksud dari qaulan sadida, kata-kata yang lurus adalah la ilaha illallah. Apa yang terkandung di dalam la ilaha illallah dan ucapan la ilaha illallah itu adalah qaulan sadida. Sehingga apabila kita berzikir dengan mengucapkan la ilaha illallah, kita telah mengamalkan sebahagian makna yang terkandung dari waqulu qaulan sadida. Katakanlah kata-kata yang lurus, kata-kata yang tepat, kata-kata yang benar. Apakah kata-kata yang lurus, tepat dan benar itu? La ilaha illallah. La ilaha illallah, tidak sedikit pun di dalamnya terkandung kekeliruan. Maka ia adalah kata-kata yang tepat. La ilaha illallah, jalan yang lurus, ia adalah makna pertama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Kemudian yang kedua adalah ia adalah kata-kata yang benar, segala ungkapan yang benar dari sudut pandang syariat, ia adalah qaulan sadida. Ketika kita menyampaikan ilmu yang bersesuaian dengan kebenaran Al-Quran, kebenaran petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka ia adalah kata-kata yang sadid, qaulan sadida. Jika kita menyampaikan nasihat, nasihat yang benar, maka ia adalah qaulan sadida. Jika kita berbicara dengan benar, dengan jujur, maka ia adalah qaulan sadida. Makna yang ketiga yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah ia adalah kesempurnaan dalam berkata. Kesempurnaan dalam berkata adalah berkata sesuai dengan keperluan, berkata sesuai dengan keadaan, berkata sesuai dengan kepada siapa kita berkata, kepada siapa kita berbicara, karena tidak semua kata-kata yang baik jika diucapkan bersesuaian dengan keadaan. Orang memang tengah sedih, orang memang tengah takut. Kita ceritakan lagi cerita yang memang betul, tapi menambah kesedihan, menambah kebimbangan, menambah rasa takut. Kita cerita kepada orang yang tengah sakit dengan penyakit tertentu, kemudian kita menceritakan satu perkara yang memang benar terjadi. Pakcik saya pun sama, sakit macam sakit tuan ini, dah tiada dah dia. Duduk 2 hari di hospital, terus meninggal dunia. Apa yang kita ucapkan adalah kata-kata yang benar, tapi adakah ia sempurna sesuai dengan keadaan? Tentu tidak. Kemudian makna yang keempat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, ia adalah kata-kata yang tepat ketika kita memberikan nasihat, nasihat yang tepat,
ketika kita memberikan jawapan, ia adalah jawapan yang tepat. Ketika kita menyampaikan maklumat, ia adalah maklumat yang tepat. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan semua makna tersebut adalah makna yang benar. Artinya qaulan sadida adalah satu lafaz yang ringkas, tapi di dalamnya terdapat banyak perincian makna, dan di antara maknanya adalah apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan ringkas di sini. Ingat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat ini ayatnya dibaca, kita kena baca dengan betul, tengok balik. Qaulan sadida, sadid dengan huruf sin. Jangan keliru, jangan baca dia dengan huruf shin. Qaulan syadida. Sebab perkataan syadid bermaksud keras. Artinya qaulan syadida, tak boleh kita membaca ungkapan ini dengan artian qaulan syadida. Maksudnya katakanlah kata-kata yang keras. Padahal ayatnya menyuruh kita untuk mengatakan kata-kata yang betul, kata-kata yang tepat, kata-kata yang lurus. Iya, kita baca dengan huruf sin, bukan dengan huruf shin. Dan terakhir, dari apa yang tadi kita kongsikan, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, eh, ada tiga pengajaran utama dari apa yang kita kongsikan. Yang pertama adalah hubungan yang rapat, hubungan yang erat antara ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan akhlak. Akhlak yang tercerminkan dengan kita mengucapkan kata-kata yang tepat. Bukan setakat keluar, bukan setakat janji orang faham, tapi tengok keadaan, kepada siapa kita berkata, dalam situasi seperti apa kita berkata, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah berkata baik atau diam. Pada pengajaran yang pertama, takwa bukan sekadar kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi di dalam ketakwaan ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga akhlak. Pengajaran yang kedua, perkataan yang lurus membawa kepada kebaikan dan keberkatan. Perkataan yang lurus merangkumi kalimat tauhid la ilaha illallah, nasihat yang jujur, tutur kata yang membina, bukan yang merusakkan. Pengajaran yang ketiga, konsistensi Nabi SAW, istiqamahnya Rasulullah SAW dalam menyampaikan. Nabi bukan saja membacakan Al-Quran, baginda juga menyampaikan agama melalui perbuatan, melalui ucapan, melalui didikan, melalui akhlak, melalui kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang saya sebutkan tadi di mukaddimah, bahwa dalam kelas ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan, dan saya dah sebutkan tadi bahwa ada soalan yang masuk kepada saya dalam grup Q&A. Soalannya berkaitan dengan hukum hakam salat, khususnya hukum hakam salat bagi orang yang bermusafir. Orang yang bermusafir ada banyak rukhsah, keringanan, kemudahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Di antara kemudahannya adalah boleh tidak berpuasa di bulan Ramadan. Di antara kemudahannya adalah boleh menjamak salat, menghimpunkan salat zuhur dengan asar, maghrib dengan isya, dan boleh mengqasar salat. Salat yang asalnya 4 rakaat ditunaikan dengan 2 rakaat. Dan soalannya berkaitan dengan itu, dan tentunya tuan-tuan dan puan-puan yang ada di dalam grup Q&A boleh membaca soalannya. Ketika soalannya berkaitan dengan keadaan bermusafir. Jika puan yang bertanya ada di dalam majelis ilmu ini, maka ini saya akan cuba untuk memberikan jawapannya. Jika tak ada, maka boleh nanti tengok di dalam rakaman majelis ilmu ini. Berkaitan dengan soalan ini, ini adalah bagian dari apa yang saya kongsikan di dalam
kelas intensif sholat, ada dua tingkatan, ada yang tingkat asas dan tingkat yang eh, kedua. Tingkat asas berkaitan dengan asas hukum hakam sholat, dan pada tahapan yang kedua akan mengupas tentang sholat-sholat sunnah, akan mengupas tentang hukum hakam sholat berjamaah, dan juga diantara yang dikupas adalah hukum hakam berkaitan dengan rukhsah keringanan bagi orang yang bermusafir, khususnya berkaitan dengan bab sholat. Karena soalannya berkaitan dengan bolehkah kita menjamak dan mengqasar salat apabila kita dah sampai di destinasi? Bolehkah kita selama 3 hari misalnya menjamak dan mengqasar salat? Soalannya di dalam soalan tersebut sebenarnya masih banyak perincian yang perlu diperincikan, dan untuk tuan-tuan dan puan-puan mengetahui perinciannya, ini yang saya akan kongsikan. Sebelum saya mulakan, saya ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan dah ikut dalam kelas solat tersebut, maka kiralah ini sebagai ulang kaji. Sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan pun sebahagian telah mempelajari hukum hakam solat bermusafir dengan guru-guru kita yang lain. Maka jika tuan-tuan dan puan-puan dah faham betul apa yang guru-guru kita sampaikan itu, maka itu boleh tuan-tuan dan puan-puan pegang. Tak perlu dipeningkan dengan apa yang nanti saya akan kongsikan. Tapi jika tuan-tuan dan puan-puan masih confused dengan hukum hakamnya, maka inilah perinciannya. Ketika kita telah tiba di destinasi, kita nak bermusafir dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Sekarang kita dah tiba di destinasi. Orang dari uh, Arab Saudi bermusafir ke Kuala Lumpur. Orang dari Kuala Lumpur bermusafir ke Tokyo. Orang dari Tokyo bermusafir ke Pakistan. Dah sampai di destinasi. Semua isunya sekarang kita telah sampai di destinasi. Maka jika kita telah sampai di destinasi, bolehkah kita tetap berkekalan mengambil rukhsah? Solat zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, isya 2 rakaat, bulan Ramadan, tak payah berpuasa? Adakah macam itu? Jawabannya, berbeza keadaan, berbeza jawabannya. Yang pertama, jika kita pergi ke satu tempat, bermusafir, dan tujuan utama kita adalah berhijrah ke tempat itu, bermukim di tempat itu. Seseorang pergi ke UK. Apa tujuannya? Sebab dia dapat kontrak tawaran kerja, maka dia nak duduk di sana untuk tempoh masa yang lama. Tujuan dia bermusafir adalah untuk bermukim. Jika Anda berniat, jika tuan-tuan dan puan-puan berniat untuk duduk di tempat itu, untuk tempoh masa yang lama, untuk bermukim, sama ada untuk tujuan bekerja, belajar, berkahwin, sebab memang dah hijrah, nak cari kehidupan yang baharu, maka tuan dan puan bukan lagi dikira sebagai orang yang bermusafir. Tuan dan puan sudah tidak lagi layak untuk mengambil rukhsah safar. Jika pergi dari UK, pindah ke Kuala Lumpur. Kenapa pergi ke KL? Sebab saya nak duduk di KL sekarang. Jika tujuan dari bermusafir ke Kuala Lumpur adalah untuk bermukim di Kuala Lumpur, maka sampai di Kuala Lumpur terus tak boleh lagi menjamak dan mengqasar salat. Dah sampai di destinasi, makna dah sampai di destinasi, maknanya dah sampai di kawasan di mana kita akan bermukim. Tapi jika belum sampai, memang dah sampai di airport, airportnya pun nama airport Kuala Lumpur, tapi bukan KL lagi, masih jauh, masih 60 kilometer lagi dari destinasi tujuan utama. Maka selagi masih dalam perjalanan itu masih boleh menjamak dan mengqasar. Tapi jika dah sampai di rumah, dah sampai di kawasan tempat di mana kita akan bermukim, maknanya kita dah bukan musafir lagi. Jika terjadi pada bulan Ramadan, maka kita akan mula wajib untuk berpuasa di bulan Ramadan. Jika kita tiba itu pada siang hari, maka hari itu boleh jadi kita tak berpuasa, tapi keesokan harinya dah terus wajib berpuasa.
Jika kita tiba di tempat itu pada waktu subuh, maka nanti sholat zuhur 4 rakaat bila masa pada waktu zuhur. Sholat asar 4 rakaat bila masa pada waktu asar. Maghrib 3 rakaat. Isya 4 rakaat. Kenapa? Sebab kita telah sampai di destinasi dan kita berniat untuk bermukim di tempat itu. Kita dah berniat untuk berhijrah ke tempat itu, kita berniat untuk duduk lama di tempat itu. Apapun tempat itu, maknanya kita nak berhijrah ke Riyadh di Arab Saudi. Dalam perjalanan kita boleh menjamak dan mengqasar. Sampai di airport Riyadh, kita masih boleh menjamak dan mengqasar. Tapi lepas kita terus sampai kepada destinasi, tempat di mana kita duduk, kita tidak lagi dinamakan sebagai orang yang bermusafir. Kita dinamakan sebagai orang yang duduk di tempat itu, dan itu adalah hari pertama kita duduk. Ini niat akan memberikan kesan kepada hukum hakam. Jika itu yang menjadi niat dan tujuan tuan-tuan dan puan-puan bermusafir, maka sampai sahaja di tempat itu, tuan-tuan dan puan-puan sudah tidak lagi dinamakan sebagai orang yang bermusafir. Kita tengok kepada senario yang kedua, yaitu kita telah sampai di destinasi, tapi hanya berniat untuk duduk sekejap sahaja, berniat untuk duduk selama 3 hari atau kurang. Duduk selama 3 hari atau kurang. Kenapa nak pergi ke Tokyo? Sebab nak jalan-jalan, nak berpusing-pusing, berapa hari akan duduk di sana? 2 hari je. 2 hari 3 malam. Contoh, 2 hari 3 malam. 2 hari je nak duduk sana. Maknanya, jika tuan-tuan dan puan-puan berniat untuk duduk di tempat itu selama 3 hari atau kurang, selain dari hari ketibaan dan hari pelepasan, maknanya jumlah keseluruhannya sebenarnya 5 hari. Ini hari ketibaan, ini hari di mana kita duduk di Tokyo, dan ini hari kita balik ke KL. Artinya jumlah keseluruhannya kalau dalam travel berarti kita duduk berapa lama di Tokyo? 5 hari. Hakikatnya sebenarnya 3 hari. Ini hari pertama adalah hari ketibaan kita, dan hari yang kelima adalah hari di mana kita akan balik kampung. Maknanya jika keadaannya adalah seperti ini, itu dinamakan sebagai duduk sekejap. Itu dinamakan sebagai duduk sekejap. Orang yang duduk sekejap seperti ini, maka selama tempoh masa ini, dia boleh menjamak dan mengqasar salat. Menjamak dan mengqasar salat. Tuan dari Kelantan pergi bermusafir ke Johor. Ini adalah hari Isnin, hari perjalanan. Hari perjalanan. Maka sepanjang hari perjalanan ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh menjamak dan mengqasar. Nak duduk berapa lama di sana? Ini hari Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat saya balik. Jumat saya balik. Maknanya itu adalah perjalanan yang sekejap. Perjalanan yang sekejap seperti ini, ia membolehkan kita untuk mengambil rukhsah safar. Jika ia terjadi pada bulan Ramadan, 5 hari ini jika kita tak berpuasa, kita boleh tidak berpuasa sebab kita tengah bermusafir. Jika berniat untuk duduk sekejap, yang sekejap di dalam pandangan agama adalah 3 hari atau kurang. Dari mana perkataan 3 hari dikira sekejap? Itu dari apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tegaskan pada hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Rasulullah berkata kepada kaum muhajirin, Rasulullah mengatakan yang bermaksud, kaum muhajirin hanya boleh tinggal di Mekah selama selepas menunaikan ibadah haji ataupun umrah hanya selama 3 hari. Apa latar belakang hadis ini? Kaum muhajirin, orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah, mereka tak boleh duduk lama di Mekah. Kenapa? Sebab Mekah adalah negeri yang Allah perintahkan mereka untuk meninggalkannya, untuk berhijrah darinya. Para sahabat yang berasal dari Mekah pada masa Rasulullah tak boleh duduk lama di Mekah. Rasulullah hanya mengizinkan mereka untuk duduk sekejap. Berapa masa yang dikira sekejap? Rasulullah mengatakan 3 hari.
Berarti kita paham bahwa 3 hari dalam pandangan syariat adalah tempuh masa yang sekejap untuk duduk di satu tempat. Lebih dari itu dilarang oleh Rasulullah SAW. Maknanya lebih dari itu dikira sebagai duduk untuk tempuh masa yang lama. Ini keadaan yang kedua. Keadaan yang ketiga, jika tuan dan puan telah sampai di destinasi dan berniat untuk duduk di tempat itu selama 4 hari atau lebih, selain dari hari ketibaan dan hari pelepasan, maknanya contohnya saya nak duduk 10 hari. Hari ini adalah hari ketibaan, dan hari ke-10 hakikatnya adalah hari perjalanan balik. Tapi duduk di sana lebih dari 4 hari, di sini jadi 8 hari. Maknanya ia dikira dalam pandangan syariat sebagai tempuh masa yang lama. Jika ia adalah tempuh masa yang lama, maka kita sampai di tempat itu hanya boleh mengqasar pada hari ketibaan sahaja, hari ketibaan dan dalam perjalanan balik. Adapun telah duduk di situ, kita sudah tidak boleh lagi mengambil rukhsah safar. Atau perinciannya adalah jika tuan-tuan dan puan-puan berniat untuk duduk di tempat itu untuk tempoh masa yang lama dan dikira lama jika 4 hari atau lebih, selain dari hari ketibaan dan hari pelepasan, dan tidak keluar dari kawasan itu selama tempoh masa tersebut. Pergi ke KL, hanya duduk di KL, duduk di hotel sahaja, tak pergi kemanapun. Jauh, yang paling jauh pergi ke kedai, beli roti. Pergi ke kedai makan, makan. Itu aja yang pergi jauh. Maka tuan dan puan bukan lagi dikira sebagai orang yang tengah bermusafir, dah duduk di situ, maka sholat seperti biasa, puasa di bulan Ramadan pun seperti biasa. Ini senario yang ketiga. Ada keadaan yang keempat, ada skenario yang keempat, yaitu ketika kita dah sampai ke destinasi, tapi tiada kepastian berapa lama kita akan duduk di tempat itu. Apa maksud tiada kepastian kita akan duduk berapa lama di tempat itu? Sebab kita contohnya pergi untuk menemani kerabat kita yang tengah sakit di hospital. Tuan duduk di KL, tapi saudara kita yang sakit ada di satu tempat, taruhlah dia dirawat di Johor. Artinya kita bermusafir dan telah tiba di sana. Berapa hari tuan dan puan akan menjaga dia di hospital, kita tak tahu berapa lama dia akan dirawat di hospital tersebut. Adakah sehari, adakah 2 hari, adakah 3 hari, adakah 10 hari, adakah 15 hari, adakah 1 bulan. Dokternya pun tak dapat memberikan kepastian. Dokter kata, nanti lepas 3 hari kami akan update kepada ahli keluarga berapa lama lagi rawatan ini akan berkepanjangan. Dokter sendiri pun tak tahu, apalagi kita. Jika kita tak tahu, tidak ada kepastian berapa lama kita akan duduk di tempat itu, adakah kurang dari 3 hari atau lebih dari 3 hari, maka kita dibolehkan untuk mengambil rukhsah selama kita berada di tempat itu. Para sahabat Nabi SAW dalam perjalanan balik, dalam berjihad, mereka berhenti di satu tempat dan terhalang dengan badai salji. Terhalang dengan badai salji. Mereka tak pasti berapa lama badai salji ini akan menghalang mereka untuk keluar dari tempat itu. 1 hari ke, 2 hari ke, 1 bulan ke, 2 bulan ke. Maka para sahabat selama mereka berada di situ, mereka menjamak ataupun mereka mengqasar solat mereka. Dan skenario yang kelima adalah orang yang sentiasa bermusafir. Memang tujuan kita bermusafir situ adalah untuk pergi ke banyak tempat. Kita pergi ke KL. Saudari UK nak pergi ke KL. Memang tertulis bahwa kita akan duduk di KL selama 1 bulan.
Tapi adakah 1 bulan kita hanya akan duduk di rumah sahaja? Adakah selama 1 bulan kita hanya akan duduk di hotel sahaja? Atau kita akan sentiasa pergi? Pergi keluar dari kawasan, pergi ke Selangor, pergi ke Kedah, pergi ke Perak, pergi balik lagi ke KL, pergi lagi ke Shah Alam, pergi esoknya duduk lagi KL, kemudian pergi lagi ke tempat yang lain. Orang yang sentiasa bermusafir seperti itu, maka tidak dikira sebagai orang yang bermukim. Meskipun dalam tiketnya tertulis, Tuan Puan akan duduk di KL selama 1 bulan, tapi tidak 1 bulan kita duduk di dalam hotel, tidak setiap hari kita berada di kawasan itu, kita akan selalu keluar ke tempat-tempat yang lain. Perinciannya, jika tuan dan puan bermusafir dan sentiasa berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, maka Anda sentiasa berada dalam keadaan bermusafir dan berhak untuk selalu mengambil rukhsah safar. Kecuali jika keadaannya macam tadi. Keadaannya adalah saya akan duduk di satu tempat ini lebih dari 4 hari. Saya akan duduk di satu tempat ini dan tak akan pergi kemana-mana. Duduk di hotel saja, paling jauh pergi ke kedai. Duduk di hotel saja, paling jauh pergi kedai makan. Itu aja. Jika ada di satu kawasan, satu tempat, hanya duduk di tempat itu, tak pergi kemana-mana kawasan lain, itu dah dinamakan sebagai kita berniat untuk duduk di tempat itu dalam tempoh masa yang lama. Maka semoga perincian ini dan perincian ini, poin yang kelima ini pernah terjadi pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Anas bin Malik berkata, kami keluar bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Madinah ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji. Nabi SAW sholat 2 rakaat sehingga kami kembali semula ke Madinah. Aku bertanya, Yahya bin Ishaq bertanya kepada Anas bin Malik, adakah kamu semua tinggal di Mekah? Anas menjawab, ya, kami tinggal di Mekah selama 10 hari. Dalam riwayat lain ada yang mengatakan 16 hari duduk di Mekah, dan Nabi selama di Mekah, Nabi SAW mengqasar salat. Tapi yang perlu kita pahami adalah ketika Nabi melaksanakan ibadah haji, adakah Nabi SAW hanya duduk di Mekah selama 16 hari, selama 10 hari selama 19 hari? Ada perbezaan riwayat yang memberikan perincian tentang berapa lamakah sebenarnya Nabi SAW melaksanakan keseluruhan ibadah haji. Tapi yang kita tahu dengan pasti adalah Nabi tidak duduk di satu tempat lebih dari 3 hari. Nabi duduk di Mekah, kemudian pindah ke Mina, pindah ke Arafah, pindah ke Muzdalifah, balik lagi ke Mekah, balik lagi ke Mina. Maknanya Nabi SAW tidak duduk di satu tempat. Jika tuan dan puan yang bukan berasal dari Kuala Lumpur bermusafir ke Kuala Lumpur dan memang rencananya nak duduk 2 minggu, nak duduk 1 bulan di Kuala Lumpur. Tapi jika hakikatnya setiap 2 hari sekali, setiap 3 hari sekali, setiap hari selalu pergi keluar kawasan, sebab tujuan ke Kuala Lumpur nak cari barang, dan barang tersebut bukan berada di satu kawasan. Kadang pergi ke Batu Cave, kadang pergi ke Shah Alam, kadang pergi ke Gombak, kadang pergi, selalu bermusafir. Itu yang dinamakan orang yang telah sampai di destinasi, tapi bukan duduk di satu kawasan. Dia sentiasa berpusing-pusing ke kawasan-kawasan yang lain selama tempo masa tersebut. Maka meskipun dianggap sebagai orang yang berniat untuk duduk 1 bulan di situ, hakikatnya bukan duduk 1 bulan, hakikatnya jalan-jalan 1 bulan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini 5 keadaan. Tengok mana satu keadaan kita selepas sampai di destinasi, tengok balik. 5 keadaan. Yang pertama, berniat untuk bermukim. Sebab kita memang nak berhijrah ke tempat itu. Yang kedua, berniat untuk duduk dalam tempo masa yang singkat. 1 hari, atau 2 hari, atau 3 hari. Yang ketiga,
berniat untuk duduk untuk tempo masa yang lama, maksudnya 4 hari atau lebih. Yang keempat, tidak ada kepastian sebab tak tahu berapa lama akan duduk di situ. Tujuan kita duduk di situ sebab ada satu keadaan. Jika keadaan itu dah selesai, maka saya akan segera balik. Yang kelima, orang yang sentiasa bermusafir. Pergi satu tempat, tapi tidak duduk di tempat itu, dia akan berpindah-pindah ke tempat yang lain. Saya sering memberikan contoh misalnya, ada satu perjalanan travel ke Mesir. Berapa lama duduk di Mesir? 10 hari. Kemudian kita berpikir, 10 hari ini lebih dari 4 hari, tak boleh jamak dan qasar nih. Hakikatnya tak macam itu. Sampai di Mesir, akan dibawa untuk pergi ke ziarah-ziarah ke banyak tempat. Yang selalunya tempat itu adalah tempat di luar kawasan. Maka meskipun 10 hari, hakikatnya kita tidak duduk di satu tempat selama 10 hari. Hakikatnya kita adalah orang yang sentiasa bermusafir. Wallahu taala a'la wa alam, ini yang boleh saya berikan kupasan dan jawaban ke atas soalan yang ditanyakan tersebut. Hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Ada siapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada soalan lain? Oke, jika tidak, itu yang saya kongsikan dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah. Syukran, jazakumullah khairan. Yes, sir. Terima kasih, Ustaz.